Okay, so as I said previously, saya ada take a look at our teaching plan. So yang ni nanti saya akan upload lah. Boleh nampak? Lah, boleh nampak? Nampak. Okay, so this is our teaching plan. So kalau kita Isnin Rabu, so next week tak terjejas lah sebab Selasa je ada Maulid Rasul. So yang ni principle ni saya terus basic principle ni. Hello? Hello? Ya, ya. Ya, nombor 2, karyawan 37. Ah, ya betul. Boleh, boleh. Okay. Tak, boleh tekan lonceng tak? Sebab saya tempat lain. Saya kat office. Okay, okay, okay. Okay, so kita start terus dengan bahasa admitted matrix hari ni. And then, tengoklah kita boleh buat quiz next 2 weeks. Test, so your subject is test 10%, quiz 10%, assignment 20%, so assignment pun tak boleh lagi. So ni kita punya plan, planning lah. Okay, as you can see semua quiz test saya boleh buat hari Isnin. But I can do the, yang ni pun depend lah, kalau saya ready saya buat, kalau tak biasanya saya buat bila student tak ramai lah. Kita ada 17 orang je kan, tak ramai kan, orang 17 orang. So katalah hari tu separuh pun tak ada lah, masa tu lah saya buat test, saya buat quiz. Okay, we start the fundamental of the power system analysis. So what is, as I said previously, when we learn about the power system analysis, consists of two parts or two components: load flow and fault. So today, I think for the half semester, we look at the load flow. Load flow, kita akan tengok how we want to do the solution of the power system punya operation ataupun power system the load flow from the generator to the loads. Okay, so we look at how solution using the methods Gauss-Seidel, Newton-Raphson. Dan ni mana ni, fast decouple. So untuk kita guna method-method ni, kita kena tengok fundamental dia dulu. So biasanya kita akan berdasarkan create the bus admitter matrix. Okay, so that's why this topic, the first topic, we learn how we want to create the bus admitter matrix. Okay, today kita try tengok macam mana kita create bus admitter matrix saja. Okay, the outline is like this lah. So today we learn about the bus admitter matrix, and then kita tengok this equation that been used, and then we look at the solution using Gauss-Seidel. We complete analysis until line flow and losses, and lepas tu baru kita tengok Newton-Raphson. Okay, Newton-Raphson dan juga fast decouple. Ini method yang standard. Okay, as introduction, power flow studies can be referred as load flow. Kalau saya panggil load flow tu, power flow solution lah sama. Okay. It can be treated as a backbone of the power system analysis and design. So everything, every analysis in power system, normally we use the load flow first as the backbone lah. Maknanya kalau you nak buat stability studies pun, you kena tahu power flow studies. Kalau you nak buat fault analysis pun, basically you kena tahu load flow punya data. Kalau you nak buat power tracing, the extension of power flow, power tracing pun, you kena tahu power flow studies punya results. Okay,
And then dia sebenarnya we use the power flow analysis ataupun load flow in steady state operation. Okay, steady state operation meaning that without fault. When we study faults, the before kita study fault, kita study power flow dulu. So tapi kita assume keadaan dia ialah steady state. Maknanya how many loads, how many the generator constraints semua, generator punya properties boleh boleh supply tak pada loads. And kita punya transmission line pun macam mana. Contohlah. Basically it is to determine the voltage. Kita nak tahu voltage, current, real power and reactive power. Okay. Biasanya kita nak tahu voltage. Biasanya kita nak tahu voltage pada load bus ataupun bus system. Okay, P and Q, power pada bus dan Q. Once kita tahu semua komponen ni, kita boleh cari solution dia pada line lah. So kita boleh tahu sending end as well as receiving end berapa. So dari situ kita boleh tahu kita punya loss, transmission loss. So complete studies, kita cari voltage, current, real, reactive dan juga untuk power loss lah, termasuk power loss. So this is necessary for planning, operation, economic scheduling and exchange of power utilities, between power utilities. Okay, required for many other analysis such as PORT, saya kata tadi, transient stability studies dan contingency studies. This is the example. Normally in power system, you dah belajar dekat EPS, you akan construct one line diagram kan, single line diagram. Okay, and then daripada single line diagram tu, kita akan construct kepada impedance diagram. Itu untuk analisis fault lah. Tapi this is the single line diagram. It consists of generator. Okay, yang ni bus lah. Yang petak-petak ni dia ialah, kita boleh panggil dia sebagai circuit breaker ni. You belajar nanti dekat high voltage. Then this is a transformer. Kita ada transformer and then utility, sometimes this is a grid lah. This one's grid, from grid. And then you have this one. So this is, we can say that this is the interconnected. Okay, the quite messy dia. Ataupun kita panggil mesh power system, mesh, the messy lah. Okay, and then you have the load, ni load lah, load dalam bentuk motor. Biasanya load dalam power system, kalau ada M tu maknanya motor. Ataupun biasanya kita load kita bagi dalam bentuk anak panah. Normal, anak panah gitu. Okay, so kalau load anak panah. Okay, we go for the power solution. The simplest way to perform power solution is using iteration. That's why dalam power system ni, you kena buat iteratively. Okay, Gauss Seidel, Newton Raphson, fast decouple semua iteratively. Maknanya kita assume, but dia very complex, but it's non-linear. You tak boleh solve using simple linear equation. So bila susah sangat, kita akan buat, kita akan guess for this first iteration tu, kita guess. Biasanya kita akan assume voltage start dengan satu per unit, angle zero, macam tu lah. Okay, normally we make an initial estimate for the voltage and it bus. And then kita update the voltage at each bus in the system, one at a time, based on the estimate for the voltage and power flow at every other bus and the values of the bus emitter matrix. So yang penting sekali bus emitter matrix ni lah. Bus emitter matrix ni dia punya simbol ialah Y lah, Y bus. Okay, Y. Bila kita buat inversion, kita inversekan dia, dia akan jadi Z bus. Z ni impedance. Ni bus emitter matrix. Kalau Z, bus impedance matrix. Okay, then the updated voltage will not be correct but will usually be closer to the correct answer. Okay, the process is repeated until the solution has converged to the correct answer. So dia akan berulang sampai converge lah. Kalau you buat alternatively, tak converge, kita panggil dia diverge. Dia diverge, maknanya jawapan salah. Diverge maknanya you punya sistem
Zuhur, jumpa kat sana lepas Zuhur. Okay, dia diverge, kita panggil dia divergence. Kita tengok cerita divergence kan. Okay, so converge, dia punya lawan dia diverge. So ni contoh. Okay, biasa dalam power system, single line diagram, kita diberi bus. Let's say this one we have 4 bus. Biasanya akan ada number lah, numbered bus 1, this one is bus 2, this one bus 3, this one is bus 4. Okay, then normally we have voltage. Okay, this is voltage for V1, represent voltage at bus 1. V2 kita nak cari nanti, tak apalah, tapi tak masuk lagi, nak solve solution ni. Kita tengok macam mana kita nak buat bus emitter matrix dulu. So and then you punya transmission line diberi dalam bentuk R plus X. Okay, R plus JX. Okay, so jadi R plus JX. So normally kita akan bagi notation. So this one transmission line, dia kita bagi dia sebagai Z12. Meaning dia ialah Z daripada bus 1 ke bus 2. So yang ni bus Z 1 3. Ni Z 14. Z kecil lah. Okay, ni Z 43 ataupun 34. So Z 23. Okay, so all Z. So yang penting sekarang ni kita nak cuba construct the admittance matrix. So apa yang perlu you buat? You inversekan Z. Dia sebenarnya Y kecil lah. Bila dalam gambar gini dia Y kecil sebenarnya. Z, Z kecil, Y kecil. Sebab bila Z besar ni, biasanya kita represent dia sebagai matrix. Okay, so apa yang boleh buat? YIJ, Y, dia berapa orang ni? 18 tu lah saya, 16, oh seorang tak datang. Okay, kalau tengok sini dia ada IJ kan, tu represent dia. IJ ni maknanya I is bus from, J is bus to. So YIJ, Y 12 lah, contohnya ni 12. So YIJ, Y 12 equals to 1 bagi Z 12, you dapat. Okay, kita cuba tak? Kelas? Ada orang tak ni? Ada, doktor. Okay, saya bagi masa. Cuba kira Y 12 berapa? Y 12. Cuba kira Y 12. 1 bagi 0.03 tambah J 0.05. Berapa Y12? Seorang kira berapa Y12? Okay, panggil nama lah. Boleh? So boleh alert sikit.
Nur Muhammad. Siapa nama Nur Muhammad eh? Saya dulu tu. Okey, cuba kira. Sekejap. You all kena ada calculator dekat you all. Berapa Y12? Saya dapat 8.82 tolak negatif 14.71 8.82 tolak tolak J J, ah, tolak J 14.01 eh 06. okey. Y13 Mark Kelvin 13. Ada Mark Kelvin. Ada sir, sekejap sir. Sebelas poin dua empat. 11 11.24 tolak 17.97. Jadi buat 12 apa? 11.24 satu dua, okey. Why? Biar saya punya ni problem pula. Ini nyampah ni. Y12 tadi apa? Baru dah. Tadi apa Y12? 8.82 tolak J 14.71. Okey, Y13. 11.24 tolak tolak 17.98. 98. Okey. Y14. Siapa lagi? Cuba kira. Afif, Alif, Alif Mukhlis. 17.61 17.62 tolak J 26.94. Okey, 12 13 14 dan Y 23 kan. Okey, Y 23 teruskan. Alif, kira balik. Nak saya nak minum orang ni. Apa Y 23? Ni satu bagi ni. Berapa? 0.02 tambah 0.07. 40 tolak 20 J 20. Ni dah, ni dah. Satu lagi lah. 2, 3, 4, 5. Dia himulang kan. So Y 43. Okay. Berapa? 13.68 tolak J, tolak J 18.41. Okay, so itu ialah Y. Okay, Y you dapat ni. Itu kita panggil dia sebagai admittance. So dia bukan, dia tak satu lagi ni.
Tapi saya tak tahu kenapa nota ni gini. Tak apa, kita tengok. So ni, ini data dia. Okay, data dia. Kalau kita tengok sini, kita ada 4 bus. Bus 1 dipanggil slack. Ni kita kita akan tegangkan nanti kot. Oh, belum. Okay. Okay. Bus 1, kita panggil dia sebagai slack bus. Kenapa dia slack? Slack ataupun nama lain dia ialah reference bus ataupun swing. Kalau saya belajar kat ETL tu dipanggil arus buai, apa swing bus buai. Melayu swing bus. Okay, so bus 1 represent reference bus ataupun slack bus ataupun swing bus. Normally kita nak cari PG dengan QG. Okay, ini saya akan ulang lagi bila kita buat solution untuk cos ada lah. Ini hari ni kita akan belajar cara nak buat bus matematik je. Okay, bus 2 dia kata PV bus. Kenapa PV bus? Kalau tengok sini bus 2 silap. Ini silap ni. Kan bus 2. Bus 2 ialah PQ bus. Ni silap eh. Ini terbalik. Ini terbalik. Sebenarnya bus 2 ialah PQ bus sebab dia ada P kat sini. Ni atas ni P, bawah ni Q lah. PQ. Load. That's why kita panggil dia PQ bus. Bus 3 kita panggil PV bus sebab dia ialah generator bus. Sebab value yang dah kita dah tahu ialah P dan V. So that's why kita panggil dia PV bus. P, V. Ini bus 3. Bus 4 ni PQ bus juga sebab PQ kita tahu. Kita nak cari voltage dengan angle. So sebenarnya kalau kita nak solve power system ni, benda yang penting ialah kita nak solve dekat setiap bus ni. Dekat setiap bus, kalau kita tengok sini, swing bus kita tahu dia punya V dan kita nak cari sebenarnya angle dia pun kita tahu. Angle dia biasa kosong lah. So biasa ada 4 komponen. Kita nak cari P, kalau dia generator, kalau dia ialah generator macam ni kan, P kita tahu. Yang kita tak tahu Q. V kita tahu magnitude, yang kita tak tahu dia punya angle. So ini dekat generator. Kalau dekat load bus, P kita tahu, Q kita tahu. Yang kita nak cari ialah V dan juga angle. Right. Dekat slack bus dia special sikit. V kita tahu, angle pun kita tahu sebab dia reference. Yang kita nak cari ialah P dengan QG. Okay, tu kita akan tengok nanti detail. So ini secara general lah. Macam ni nama-nama dia. So PG represent real power generator, PQG real reactive power generator. Kalau load biasa kita panggil P demand atau PL demand lah, ikutlah. So PD, QD, ni voltage, angle. And then dalam power system, dalam power system dia ada limitation untuk reactive power dan juga untuk generator dan juga yes, terutamanya PV dan juga slack bus ni dia ada minimum reactive limit. Ini kita panggil sebagai bus data ataupun bus data lah. Ini bus data. Data lain yang perlu kita tahu, kita panggil sini branch data. Ini branch data. Branch data. Sebab apa branch data? Ialah branch data yang kita perlukan connection tu lah, interconnection ataupun transmission line ni. R berapa, X berapa. Okay. So kat sini kita tahu R, kita tahu X. And then kalau you tengok sini, half B1 ni maksud dia apa? Kalau you belajar dekat belajar dekat EPS, you ada belajar transmission line model kan? Ingat tak? Ah, ha, ingat tak? You ada belajar transmission line model? Ada. Okay, you ada belajar short model, medium dengan juga long kan? So biasanya kita akan refer kita punya sistem. Biasa. Tapi biasa, depend lah pada sistem apa. Tapi normally kita akan refer pada medium model. So kalau medium model, biasanya you, kalau you remember, ini kita punya transmission line. Dia ada dipanggil lump.
biasa y over 2 kan. So y over 2 ni sebenarnya b lah, sama lah. Sebab dia sebenarnya komponen b. Kalau okey, kalau z, z dia ialah r plus j x. Bila kita dah inverse dia, kan, bila kita dah inverse dia jadi y, dia ialah apa? G plus J B kan? Ataupun minus J B. That's why B ni represent of you punya admittance. Biasa G ni dalam transmission line normally kita assume R close to zero. Banyak analisis yang kita assume R close to zero compared to, sebab reactive element ni lagi besar. So that's why kat sini kita ambil B saja. So that's why sini half B, maknanya dia ambil separuh. So kebetulan kat sini kosong lah, tak ada masalah. Kalau kosong maknanya dia adalah short transmission line. Okay, itu je. So ni kita ada bar 1, 2, 2, 3, 1, 3, 3, 4, 1, 4. Saya tak sure sama ada sama ke tak. So itu cara dia. So dia dapat R, X. So apa yang perlu buat pertama sekali ialah convert kepada Y. Itu cara yang pertama. Yang ni dia tak solve, saya pun tak tahu kenapa tak solve. Tak apa, kita batang sini balik nanti. Okay, kita tengok, let's take a look at the 3 bus. 4 bus juga, tapi bus ni dalam bentuk macam ni lah. Okay, so kat sini kita boleh kata bus 1. Okay, you have bus 1, bus 1, bus 2, bus 3 dan bus 4. So bus 1, bus 2, kita boleh kata dia sebagai generator bus ataupun. So normally kalau kita buat analisis, kita akan buat bus 1 sebagai reference. Tapi reality boleh tukar-tukar lah. Boleh tukar-tukar. Okay, ni pun PV bus. Ni PQ bus. Walaupun dia tidak ada load, kita boleh assume dia sebagai PQ bus. But even dia connected load lah. So ni PQ bus juga. And then dia ada, yang ini specialnya sebab dia ada internal punya winding ataupun internal punya impedance. Okay, you ada yang ni pun juga. Dan dia ada, kalau you perhatikan kat sini, value semua J. Kat sini, kita assume that our R is zero. Okay. So, soalan dia, convert all impedance to admittance and draw the admittance diagram. Okay. So, first kali you kena tukar. Yang ni, kita boleh panggil dia sebagai Y10 sebab dekat generator ni, bila you buat impedance diagram, you akan jadikan ni sebagai back EMF and then you dapat ground kan. Ground tu kosong lah, 1-0. So yang ni 2-0 lah. That's why you dapat Y10. Macam ni Y10, J1, Z10, J1, Z12, Z13, Z23, Z34. So yang ni pun ada Y20, sepatutnya ada Y20 lah. So yang ni you inverse kan lah. Bila you inverse, for sure dapat negatif. Okay. So negatif J1. Yang ni negatif J2.5, negatif J5, negatif J5, negatif 12.5J. So ni you punya admittance. So daripada sini, ini 0.8, 1 bagi 0.8. Tinggal. Daripada sini you boleh construct balik the admittance diagram. Since kita punya ada power source, kita ada generator source, normally kita akan refer dia sebagai current flows into the system. Okay. So kita dah convert semua sekali. So bila ada generator source, kita convert dia sebagai current source. Okay. So just ubah gambar sama, cuma sekarang ni dalam bentuk admittance. So sekarang ni macam mana kita nak construct kita punya bus emitter matrix. So kita guna KCL setiap point ni. Okay, you remember back, you learn circuit analysis, current yang masuk dalam satu node, ingat tak? Ataupun branch, kan? You ada emit impedance. Bila current masuk, mesti sama dengan current yang keluar. Ingat tak? You belajar dulu. Okay, so katalah you ada I equals to this one, I1, ni I2, maka you punya current must be equals to I1 tambah I2, betul tak?
So dalam power system, biasanya bus ni kita boleh assume dia sebagai node. Titik. So kat sini sekarang you boleh tengok bila current yang masuk dalam satu titik ni, titik soalan ni, dia sama dengan current yang keluar, kan? So current masuk sama dengan current keluar. So kalau you remember back, nak cari current, okay, guna Ohm's law, V equals to IR ataupun Isaac, kan? Isaac lah. So sekarang ni you punya Z ni kita dah tukar kepada Y, kan? Ingat lah, Z equals to 1 over Y. So V now equals to I over Y. So nak cari current, you rearrange lah. So dia ialah Y, V. Kan? Betul tak nak cari current? So current yang masuk sini mesti sama dengan current yang keluar. So that's why dia buat current masuk sama dengan current keluar. So guna equation yang ini untuk current yang belah sini, dia ialah Y darat dengan V. So maka dia ialah Y10 darat dengan V1, sebab kat sini ialah voltage 1. Voltage refer plus minus sinilah V1. Sini V2, sini ada V3, sini ada V4. Okay. So sekarang ni current masuk sama dengan current keluar. So current yang keluar katalah ini ialah yang pertama, so dia ialah Y10 V1 tambah Y12 voltage dia. Voltage pula you kena guna, kalau you belajar dekat circuit analysis, bila ada impedance, you ada satu voltage kat sini source V1, and then ada satu voltage lagi kat sini V2. So apa yang berlaku, current flow dia akan ada voltage drop, kan? So V1 tolak V2 daratkan dengan Z, you akan dapat current, betul tak? So V1 tolak V2 bagi dengan Z, you akan dapat current yang lalu, kan? Belajar dulu. So ni sama je, sebab sekarang ni Z ganti dengan Y, sebab 1 over Z ialah Y. So that's why you dapat Y12 daratkan dengan V1 tolak V2. Ni current yang masuk sini. And then kat sini Y13 daratkan dengan V1 tolak V3, so dia akan dapat current yang ini. Ini pada bas 1. So you kena buat dekat semua bas. So sekarang ni bas 1. Dekat bas 2 pun sama. Bas 2, current yang masuk must be equals to current yang keluar. Okay. Current masuk mesti equal sama dengan current yang keluar. So sama macam tadi yang masuk ni. So dia kat sini I2, sebab dia ada current source, kan? Dia ada I1 dengan I2. So current source I2 sama dengan Y20 daratkan dengan V2. That's why you dapat yang ni. Sama juga yang ini Y12. Y12 sama juga dengan Y21 lah. Ni notation je, kan? Dia ialah notation, notation yang sama, tempat yang sama. Y12 sama dengan Y21. So Y12 V2 tolak V1. So V2 tolak V1 sama dengan yang ini Y23 darat dengan V2 tolak V3. So you dapat this expression, this equation. Kemudian kita buat dekat bas 3. Okay, bas 3 ni semua current keluar. Bila current keluar dan dia tidak ada source, kalau kita guna kecof, maksudnya current yang keluar sama dengan kosong lah, kan? Sama lah konsep dia. So kat sini Y 13, dia buat kat sini Y 23, tak apa lah. So Y 23 dulu. So V 3 tolak V 2 darat dengan Y 23. V 3 tolak V 1 darat dengan Y 13. V 3 tolak V 4 darat dengan Y 34. Ini Y 34. And then kita buat pula dekat bas 4. So bas 4 pun sama, oleh kerana bas 4 hanya ada satu saja keluar saja. So kosong sama dengan V4 tolak V3 daratkan dengan Y34. So you dapat satu equation. Nampak tak? You akan dapat simple equation setiap bas. Daripada sini apa you nampak, dia macam ada satu pattern. Dia ada satu pattern yang mana kita boleh rearrange balik. So bila you rearrange this equation, okay, maknanya sekarang ni V1 ni you kembangkan dulu,
Okay. Kan? You buat pengembangan, you expand. Maknanya Y1, 1-2 darab dengan V1, Y1-2 tolak V2. And then Y1-3 darab V1, tolak Y1-3 darab V3. So you kembangkan semua equation. Bila you kembangkan, you boleh susun semua. You rearrange balik, you dapat kat sini Y10, Y12, Y13 darab dengan V1. Bila you kembangkan, and then you faktorkan V1. So Y12, V2, V3, V2, and then Y13, V3. Sama juga untuk Y2, I2. I2 you susun balik, you akan dapat kat sini ada negatif lah. Negatif 1, 2, V1. So kat sini adalah komponen 2, 0, 1, 2, 2, 3, V2. And then V2, V3. Y2, 3, V3 darab. And then untuk bas 3 pun sama. Disusun-susun, you akan dapat sama. And then yang keempat pun sama juga. So bila you rearrange, kita boleh bagi nama lah. So kita bagi nama, kita bagi nama. Nama dia kat sini kita panggil sebagai diagonal. Diagonal elements pada matrix ni kita panggil Y11. Y11 ni maknanya dia komponen yang ada nombor 1. Nampak tak? 1, 1, 1. Kan? 1, 1, 1. Maksud dia, dia ialah semua yang connected dengan bas 1. Maknanya yang ini lah. 1, 1, 1. So kita panggil dia diagonal lah. So dia ialah Y11. Y22, semua yang ada nombor 2. Untuk you tak bagi confuse, you tengok lah. Dan 2 maknanya dia tergolong dalam bas 2 ni. Y2 ni. 2, 2, and then 2. 3 pun sama. 3, 3, 3, 3. 4, Y4, 4, Y3, 4 lah. So sama lah. Sebab dia ada satu branch saja. So dia adalah satu saja. Dan kalau perhatikan kat sini, pada bas 1 ni, dia ada satu, kita panggil ni V1, 1, 2. Maknanya dia ialah off diagonal. 1, 2 dengan 2, 1 dia negatif. Ni sama kan? 1, 2 dengan 2, 1 sama kan? So kita boleh panggil dia sebagai off diagonal punya matrix. Y12, Y21, dia negatifkan kepada impedance Y12. Y13, sama juga Y31, dia negatif Y13. Y23, Y32. Sebab you ada 4 matrix, dia punya trick lagi ni. Sebab you ada 4 bus, so matrix dia ialah 4 kali 4. Kalau you ada 2 bus, matrix 2 kali 2. Kalau ada 10 bus, matrix dia 10 kali 10. Itu dia punya, dia punya ni lah, rule of thumb dia. Sekarang you ada bus 3, Y34, dia just diagonal. So daripada sini kita arrange balik, kita ganti balik komponen-komponen ni sebab kita nak buat dia dalam bentuk matrix. Masukkan balik dalam ni, dia ialah Y11 darab V1, Y12 darab V2, Y13 darab V3 dan Y14 tak ada kan? Tapi mesti kita buat juga sebab dia ialah kosong lah, kosong darab dengan V4 nanti. Sebab kita nak buat 4 kali 4. Sama juga untuk bas 2, ni ada I, sama tadi, ni I1 ada value, I2 ada value, I3 kosong kan? Tapi mesti kita tulis I3, dia pun kosong. Okay? Bila you rearrange gini, you boleh nampak dia ialah sebenarnya matrix. Kan dalam bentuk matrix. So kita boleh panggil dia sebagai, kita ungkapkan dia yang this one your output ni, dia sebenarnya ialah kita panggil nama dia ialah I-bus. Okay. Dan dia juga sebenarnya daripada sini kita boleh ungkap dia dalam bentuk matrix. Kan I-bus, I1, I2, I3, I4. Ni ialah admittance matrix darab dengan V. Ni kalau you kembangkan ni, Y11 darab ni, dia akan dapat equation atas ni balik. Betul tak? So 11 darab V1, 12 darab V2, 13 darab V3, 14 darab V4. So sama dengan equation atas ni. Okay. So since in this example, since 0 is not connection between bus 1 and 4, maknanya dia kosong lah. Okay. Ni soalan sama ke? Soalan sama. So akhirnya kita boleh ungkap gambar tadi ni. Yang ni kita dah buat dalam bentuk admittance diagram. So kita betul dapat Y bus daripada gambar ni. Daripada sini kita boleh dapat Y bus ialah Y11. Ni saya punya style lah. Saya biasa buat off diagonal dulu. Sebab off diagonal tu simple. You divide, maknanya you cari, dia bagi Z,
you cari Y, dah dapat Y, tolong boleh construct off diagonal dulu. Maksud off diagonal, yang diagonal ni, ni ialah diagonal. Diagonal tak payah buat dulu, buat off diagonal dulu. So, macam mana nak buat? Macam mana nak buat? So, sekarang ni kita cari Y12 lah. So, Y12, 12 sama, cuma kita negatifkan dia. Ingat lah, negatifkan dia. So, bila negatif-negatif jadi positif. So, dia akan jadi J2.5. So, satu, ni satu-satu kan? Kita tak buat lagi. Satu-satu, satu-dua, satu-tiga. Satu-tiga yang ni lah. Satu-tiga. So, dia jadi J5. And then, satu-empat tak ada, kosong. And then, yang ini, dia mirror. So, yang ini sama lah. Ni J2, J5, kosong. Ni 21, 22 tak buat lagi. 23, 23 yang ni. So, J5 juga. Kan 2, 3 and then 2, 4 tak ada, kosong. So yang ni pun mirror. So ni 3, 1 3, 2 yang ni lah, 2, 3. So dia J5 ni kosong. 3, 1, 3, 2, 3, 3 tak cari lagi. 3, 4, 3, 4 yang ni 12.5. Okay. So yang ni 4, 1, 4, 2, 4, 3 12.5. Kemudian baru kita cari diagonal. So diagonal ialah mana satu, mana komponen yang terlibat dengan bas tersebut. Contoh satu-satu kan. So satu-satu yang terlibat ni lah. Satu, satu, satu. So you tambah je lah semua. 5, 6, 7, 8. So that's why. Dan ingat dia tidak perlu negatifkan. Yang perlu negatifkan off diagonal. So dia ialah negatif 8.5. Okay. 2, 2, tambahkan ni. 5, 6, 7, 8, 8.75. So ni negatif 8.75. Okay. And then 3, 3 yang ni, tambah semua sekali. 5, 10, 12. So 22.5. So that's why dapat negatif 22.5 J. Then 4, 4, sama kan. 4, 4, satu connection saja. So dia dah negatif J 12.5. Boleh? Boleh dapat tak? Kelah? Soalan? Ada soalan? Sedap ni. Makan lah ke? Boleh ada, cuma panjang sikit. Simple je. Ni baru tiga. Ni baru empat bas. Biasa berapa bas tu? Biasa tengoklah. Saya pernah bagi 5 bas. Ada 6 bas, ada 12 bas. Kalau RTP test system biasa paling kecil 9 bas. Okay. Sebenarnya benda ni bila you buat load flow analysis, bila you buat MATLAB ke apa ke, you buat pakai tu, the internal dah kira lah. You tinggal tak ada masalah lah. Cuma sekarang ni cara konsep dia. Konsep nak dapat daripada Z tukar kepada Y, cari Y bas. Tu je. Okay, konsep hari ni gambar boleh bagi macam-macam tadi kan. Okay, sebelum kita stop, cuba buat yang ni. Boleh lah buat yang ni. Cuma yang ni ada R, ada Z. Boleh? Ni DIY lah. Boleh tak DIY? Kelas boleh tak DIY? Sama je konsep dia. Sekarang ni dia dah ada Y. You dah ada Y. Y ni dah kira tadi kan? Y ni dah kira tadi. So sekarang ni bas kita ialah 4 kali 4. Saya kena. Hilang lah. Hilang dah. So bas 4 kali 4. So you punya Y. Tadi dah kira kan Y, saya dah tak ingat dah Y berapa. So you cari Y 1, 2, Y 1, 3, Y 1, 4, Y 2, 3, Y 3, 4. Kan? So cari Y,
Dan ini komponen yang sini, cuma komponen sini ada Z. Apa, ada real element. Sama je, you tambah je lah. So nak cari Y bus yang ni, sama 4 kali 4. So cari off diagonal dulu. Y 1, 2 yang ini lah. Tadi saya tak ingat berapa. So cuma negatifkan tu. Kan? So value you tadi negatif, positif, something minus J something kan. So you negatifkan yang akan dapat. Kat sini real element yang negatif, tapi J ni kena positif. So cari ni Y 2, 1 yang ni lah. And then Y 1, 3 yang ni tadi berapa? Y 1, 4 berapa? Ni value ni sama dengan value yang kat sini. Then 2, 1, ni 2, 2 kita nak cari lagi. 2, 3, 2, 3 yang ni lah. Ni katalah ni Y 2, 3. 2, 4 tak ada, dia kosong lah. So mirror kan, ni 3, 1. So sini Y 2, 3. Ni kosong. Ni 3, 1, 3, 2, 3, 3 cari 3, 4 yang ni. Ni Y 3, 4. Negatifkan lah, jangan lupa. Inverse. Biasa student lupa lah nak negatifkan. So yang ni 3, 4. Negatif lah. Negatif. Kemudian baru cari diagonal. Diagonal. Diagonal cari yang ni lah. Yang ni. Tambah yang ni. Tambah yang ni dekat sini. Satu, satu. Ni Y satu, satu. Y dua, dua. Ni lah yang related dengan dua. So dia sini. Y 3, 3 yang related dengan 3. So yang ni tambah yang ni tambah yang ni. So Y 4, 4 2 saja. Ni dengan yang ni. Cuba buat lah. Doktor, yang negatif tu yang mana? Off diagonal ke? Ya, yeah, negatif off diagonal. Bila dapat value tadi, you negatifkan. Masuk pada ni. Yang diagonal tak payah negatif, you tambah je. Bila dapat Y tu, tambah je. Okay, kalau you dah cekap, you boleh buat kejap je. That's why dia sebenarnya dalam loop flow analysis biasanya you kena buat benda dulu lah. Gauss Seidel sebenarnya tak perlu, tapi biasa suruh dia buat. Yang penting interaction dengan fast decouple. Kena buat benda ni. Cari Y bus ni. Okay, jangan confuse. Nanti sebab dia saya aware kadang student ni confuse. Bila buat loop flow dekat Gauss Seidel tu sebenarnya tak perlu pakai, tapi kadang bila soalan keluar yang ni dia kena pakai juga. Tapi sebenarnya tak boleh pakai. Tapi fast neutral offset dengan fast decouple memang kena pakai. You kena cari Y bus. Itu je. Ni konsep nak cari Y bus. Okay? Boleh faham? Okay, simple kan? Ni you kena practice. Kena buat. First, dan kadang ada masalah juga sebelum ni. Saya biasa buat latihan bagi Z. Tiba-tiba test kali tu saya bagi Y. Saya dah bagi result ni dalam Y dah. So, tak perlulah you inverse. You ambil je lah bila tu. Biasanya sudah kena pening. Oh, ni Z ke Y dah. Saya dah tulis terang-terang dengan Y. Dia cari lagi Y. Dia kata Y 1 over Z. Padahal saya bagi tu Y. So, dia salah. Maksudnya apa? Dia salah. Konsep at the first place tu dia salah lah. So, kena hati-hati lah. Okay, boleh. Hari ni kita dah capai tujuan nak ni exercise lah. Boleh buat, boleh cuba buat lah. Yang tadi dengan yang ni, cuba DIY. Do it yourself. Okay, you all pun dah tahun 3, tahun 4. Maknanya you boleh buat, cuba buat sendiri lah. Okay, ada soalan? Ini kita tengok next week. Soalan? Sebab agak sejam ke kan? Sebab Google Meet ni tahun depan start tak boleh record. Bukan, record dia limit tu sejam je. Hopefully COVID tak ada lah, so tak payah buat kelas online. Okay. Ada soalan kelas? Senang macam ni, tidur lah ke? Lah, ada soalan tak? Ada.
Okey, kalau tak ada kita stop. Kelas saya memang sejam je kot. Sebab waktu tengah hari kan. Tapi bila kita discuss, bila kita dah sampai the real thing ataupun biasa yang memang melibatkan calculation yang heavy-heavy tu kadang mungkin lebih sejam lah. Tapi you boleh refer balik pada saya punya video dekat YouTube lah. Okay, ulang balik je banyak. So saya akan share link dekat YouTube. Saya akan upload kat YouTube, you boleh tengok lah. Okay, itu sahaja. Link dalam kalam eh? Tak. Saya akan bagi link dekat sebab you are student saya dekat kalam tu untuk general. Untuk session lain juga. So kelas saya, bagi tu kelas saya je lah. Saya akan bagi kat WhatsApp group. Okay. Itu sahaja. Jumpa next week. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much. Waalaikumsalam. Thank you, Dr. Thank you, Dr. Okay.